Assalamualaikum dan selamat pagi kepada kelas-kelas yang cikgu jumpa sekarang ni. Bersama dengan cikgu, cikgu ada tiga jujur, tiga cekar dan tiga ikhlas. Okey, selamat pagi semua. Alright, hari ini kita nak meneruskan uh, perbincangan pembelajaran sains kita iaitu bagi uh, bab tiga. Ha, hari ni kita nak masuk bab baru ya. Bab tiga iaitu bab pengangkutan. Jadi apa? cerita dalam bab tiga ni. Bab tiga ni kita lebih nak belajar tentang darah. Kita nak belajar tentang jantung. Kita nak tengok macam mana badan kita edarkan oksigen ke seluruh badan. Ha, kita nak tengok yang itu. Dan kita bukan sekadar tengok tentang manusia. Kita nak juga tengok tentang ikan, tentang amfibia, dengan uh, apa satu lagi eh? apa Tak ingatlah cikgu reptilia kot. Ah, yang satu lagi kita nak belajar. Okay? So kita nak tengok semua itu tentang jantung kita. Macam mana darah kita berpusing, beredar dalam badan. Okay? So cikgu start dengan slide. Okay, pastikan awak ada buku teks sebab cikgu memang sepenuhnya ikut aturan dekat dalam buku teks. Okay? Alright. Jadi hari ini kita nak Bab tiga iaitu pengangkutan. Kita nak tengok buku teks pada muka surat 81. Sekarang kita nak tengok apa itu sistem pengangkutan. Sistem pengangkutan adalah satu sistem yang mengedarkan bahan-bahan keperluan badan ke seluruh badan. Cikgu ambil contoh yang sangat mudah. Bila kita tarik nafas, kan kita bawa masuk oksigen kan? Sekarang oksigen tu tersekatlah dekat kita punya peparu. Macam mana kita nak hantarkan oksigen ni pusing pergi ke hujung kaki kita? Di situlah peranannya sistem pengangkutan. Jadi sistem pengangkutan sangat berkait rapat dengan sistem pernafasan. Ha, di kawan dorang lah. Okay? Jadi sekarang kita nak tengok dulu keperluannya. Mengapa perlu ada sistem pengangkutan? Okay, kita pergi topik 3.1 ke sistem pengangkutan dalam organisma. Bila kita dah belajar sains ni, kita perhatikan bahawa dalam hidupan kita kategorikan hidupan kepada dua kumpulan yang sangat besar. Yang pertama kita panggil organisma unisel. Maksudnya organisma itu terbina oleh hanya satu sel. Dan kita ada juga organisma multisel. Multisel cakap Melayu. Multisel in English. Multi itu bererti lebih daripada satu sel. So we can assume, kita boleh beranggapan kalau kata je multisel, it is big in size. Dia nya bersaiz besar. Okay, jadi kita tengok dahulu. Keperluan sistem pengangkutan dalam organisma. Setiap sel memerlukan oksigen untuk respirasi sel dan nutrien untuk mendapatkan tenaga. Kalau tak ada dua benda ni, kita mati sebab kita tidak boleh bernafas, kita tidak boleh menghasilkan tenaga. So, life processes cannot happen. Now, nah, pada masa yang sama, selepas sel kita berespirasi, karbon dioksida dan bahan kumuh lain, iaitu biasanya air lah, karbon dioksida dan bahan kumuh yang lain akan dihasilkan oleh sel dan kita perlu tingkir dia keluar daripada badan. Kita tak boleh simpan bahan kotor dalam badan. Nanti badan kita bertoksik, kita teracun dan kita boleh mati. That is why we need to excrete out. We need to eliminate out bahan-bahan buang yang telah dihasilkan oleh sel. Proses membawa oksigen, nutrien dan bahan keperluan lain dari luar badan masuk ke dalam badan adalah secara resapan. Yang ini pun kita dah tahu sebab kita dah belajar pernafasan tu. Tarik nafas, oksigen masuk. Sampai dekat kita punya alveolus, oksigen meresap. Ingat ya, itu istilah dia. Oksigen meresap ke dalam kapilari darah dan dibawa pergi satu badan. Kan? Now Proses penyingkiran bahan kumuh daripada sel juga adalah secara resapan. Contoh mudah juga, karbon dioksida tu kan bahan buang. So karbon dioksida daripada sel darah meresap ke dalam alveolus, pindah keluar, kita hembus nafas, buang dia daripada badan. Okey, itu resapan. Sekarang kita tengok tu bagi sistem dalam organisma ringkas. Organisma ringkas adalah organisma unisel. Organisma ringkas seperti organisma unisel tidak mempunyai sistem pengangkutan yang khusus. Bererti untuk organisma unisel dia tak ada kepayahan nak ada sistem untuk bawa bahan-bahan pusing satu badan dia. Eh kenapa eh? Kenapa unicel tak perlu ada sistem? Sebab unicel tu satu sel. Dia hanya satu sel. Kocik mana, Tak payah letak sistem-sistem berbagai-bagai. Jadi bahan keperluan sel seperti oksigen dan nutrien akan menyerap masuk secara direct. Masuk dalam badan organisma unicel. Jadi buat apa nak ada sistem? Kan payah? Tak payah. Sebab dia hanya satu sel. Jadi kalau sel itu memerlukan oksigen, the oxygen simply diffuse into the cell. Organisma tadi perlukan oksigen, oksigen tadi akan meresap masuk dalam sel. Senang sangat. Bahan kumuh seperti karbon dioksida juga disingkir keluar daripada sel ke persekitaran luar secara resapan melalui membran sel. Meaning, kalau organisma unisel tu nak menyingkirkan air lebihan daripada badan dia, that water simply diffuse out of the cell. Air lebihan tadi akan meresap keluar daripada sel, pergi dekat luar. Habis cerita. Tenang sangat untuk organisma unisel. Dia tak gaduh banyak-banyak sistem dalam badan dia tak ada pun. Dia tak ada sistem pun. Okay. Tetapi it is so different untuk organisma multisel. Cikgu ambil contoh tak usah jauh lah. Manusia, kita ni multisel. Kita boleh tak dapat oksigen? Contoh eh, cikgu ambil contoh. Cikgu punya jantung duduk sini. Boleh tak oksigen tadi Meresap masuk. Contoh, ha? oksigen dekat tepi tangan cikgu ni meresap lalu dekat dalam kulit, lalu dekat daging cikgu, lemak cikgu, lalu, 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 lalu sampai sini. Boleh ke? Mana boleh? Tak logik. Kalau pun boleh, ya Allah mati dah cikgu kot. Sebabnya, peresapan itu akan terpaksa melalui beratus, beribu sel baru sampai kat jantung. Kan? Jadi proses itu makan masa yang lama. Jadi sangat tidak efisien untuk organisma multisel melakukan peresapan bahan keperluan masuk ke dalam badan. That is not efficient untuk kelangsungan hidup organisma multisel. Sebab itulah organisma multisel iaitu organisma kompleks perlu ada sistem pengangkutan yang khusus. Mesti ada awak barulah kita boleh terus hidup. Organisma kompleks seperti manusia, haiwan bertebra dan tumbuhan multisel harus ada sistem pengangkutan yang khusus. Tu dia dia tunjuk. Gambar ni betul-betul ada dalam buku teks awak. Sama saja. Jadi yang ditunjukkan ialah organisma multisel, manusia tu dia. Dari ba dalam badan manusia ada jantung dan ada salur darah besar, kecil dan kapilari darah seluruh badan kita. Bagi tumbuhan multisel, dia ada sistem pengangkutan yang kita kenali dengan nama xylem dan phloem. Sistem pengangkutan mengangkut bahan keperluan sel seperti oksigen dan nutrien yang digunakan untuk menghasilkan tenaga melalui respirasi sel. Tenaga inilah yang badan kita guna untuk buat semua proses metabolisma dalam badan. Eh apa tu proses metabolisma? Apa-apa proses kimia lah dalam badan. Okay, nak hasilkan tenaga, nak hasilkan air kencing. itu semua tu kita panggil metabolism processes in the body. Sistem pengangkutan akan mengangkut bahan keperluan sel tumbuhan seperti garam mineral, air dan hasil fotosintesis untuk menjalankan semua proses hidup bagi tumbuhan. Itulah dia kepentingan pengangkutan dalam tumbuhan. Maknanya tumbuhan lagi lah teruk. Dia tak boleh gerak. Jadi untuk dia dapatkan bahan Bahan akan masuk ke dalam badan tumbuhan dan tumbuhan punya sistem itu akan angkut bahan tadi pergilah ke mana-mana yang ia perlu pergi untuk meneruskan proses hidup tumbuhan. Cikgu nak ingatkan pada awak ya untuk tumbuhan akarnya hanya membawa masuk air dan garam mineral. Daun hanya membawa masuk gas. Gas. Ah. Ha tajuk sebelum ni kan kita dah belajar kita dah belajar ada stoma stoma membenarkan oksigen dan karbon dioksida keluar masuk so nak bahan dah ada dah masuk ni atas masuk gas bawah masuk air jadi ia perlulah ada sistem pengangkutan untuk hantar pi sana sini okey now Sistem pengangkutan juga menyingkirkan bahan kumuh yang bertoksik keluar daripada sel organisma pergi keluar badan bahan kumuh adalah bertoksik kalau gagal disingkirkan akan meracun dan membunuh organisma itu sebab itulah bagi organisma multisel memang sangat perlukan sistem pengangkutan topik kita yang seterusnya 3.2 untuk 3.2, cikgu perlukan sedikit kerjasama daripada awak sila baca terlebih dahulu. Sebab tajuk 3.2 adalah sangat teknikal. Jadi untuk awak memahami penjelasan cikgu dengan lebih baik, cikgu mohon awak untuk baca dahulu. Tak faham dulu pun tak apa, yang penting awak baca dahulu. At least you got a simple idea on apa yang cikgu nak bincangkan bagi tajuk 3.2. Okay. Jadi sekarang kita akan teruskan dengan latihan bagi 3.1. Kita nak buat latihan di dalam buku modul uh, A. Kita nak buat latihan dalam buku modul A. Jadi ha, ni cikgu punya buku modul A. Ah, ha, okay, kita balik guna buku A. Untuk uh, chapter 2 hari tu kita pakai buku B kan? Ah, ha, sekarang untuk chapter 3 kita balik kepada buku modul A. So make sure you ada buku yang betul, jangan buku yang salah. Okay? Alright. Kita tengok modul buku A pada muka surat 36. Raja di bawah menunjukkan satu paramisium diberikan paramecium tu ada pelbagai struktur lah dekat dalam paramecium itu. So dia tunjuk dekat situ bahan keperluan M akan meresap masuk ke dalam sel dan kita ada bahan kumuh N yang akan dihantar ataupun meresap keluar daripada paramecium tadi. A. Apakah bahan keperluan M dan bahan kumuh N? Ha, nah, cikgu tak oh, kita... Bukan dia tanya sekarang, uh, paramecium tu betul, paramecium tu organisma unicel. Soalan tanya, apa bahan yang paramecium ni akan kena bawa masuk dalam badan dia? Mesti bawa masuk, kalau tak bawa masuk dia mati. Oksigen. Okay. Pandai kali. Betul, jawapan dia ialah oksigen. Tahniah awak, pandai, ni pandai fikir ni. Untuk bahan keperluan M, mestilah oksigen. Dia kata lagi, apakah bahan N? Sekarang bahan N ni adalah bahan kumuh. Bahan kumuh tu bahan kotor yang dia tak perlukan. Mesti singkir keluar. Jadi apakah bahan N? Karbon dioksida ke cikgu? Betul. Siapa tu? Sakti Betul. Pandai awak. Okay. itu jawapan untuk N. N ialah karbon dioksida. Pandai. Okey, kita pergi kepada B. Namakan satu organisma lain yang mempunyai sistem pengangkutan yang sama seperti paramecium. Okey, yang ini cikgu bantu. Paramecium adalah organisma unisel. Jadi, boleh tak siapa-siapa bagi cikgu satu contoh organisma unisel yang sama macam paramecium? Euglena. Ah, betul. Cikgu dah dengar tadi. Ada cakap amiba. Siapa cakap amiba tadi? Saya cikgu. Ah, Satu suari. Betul. Amiba betul. Siapa yang cakap euglena tadi? Saya. Kali. So dua-dua orang betul. Jadi untuk jawapan B, awak boleh tulis sama ada euglena ataupun um, amiba. Boleh terima. Okay? Sebab dua-dua ini adalah organisma unicell. Tahniah. Pandai mencari jawapan. Untuk C. Adakah bahan keperluan dan bahan kumuh seekor buaya hmm buaya tu diserap ke persekitaran luar melalui pengangkutan yang sama seperti paramesium itu terangkan buaya tu bagi tahu cikgu dulu buaya tu haiwan unicel atau multisel oh. betul satiswari betul ya buaya adalah haiwan multisel Shellnya juta-juta Jadi adakah bahan keperluan Meresap masuk keluar ke Ataupun mesti ada sistem pengangkutan Mesti, mesti ada mesti. sistem pengangkutan Pandai Mesti ada sistem pengangkutan Jadi jawapannya ialah Jawapannya ialah Tidak ha, Lepas ni kita explain Kenapa tidak Tulis dulu tidak buaya ialah organisma multisel. Isi padu badannya besar. Resapan bahan akan mengambil masa yang sangat panjang. Sampai situ dulu. Sekarang cikgu explain. Tadi kita dah bincang amiba dia dapat bahan secara resapan. Jadi adakah buaya mengikut kepada resapan amiba? Jawapan awak, awak kata tidak. Buaya ni organisma multi shell. Saiz badannya adalah sangat besar. Itu maksud isi padu tadi. Saiz badannya adalah sangat besar. Jadi untuk resapan berlaku bagi buaya, ia akan mengambil masa yang terlalu lama untuk buaya tadi dapatkan oksigen daripada kulit masuk ke dalam badan. So it is not possible. Ianya tidak tidak mungkin dapat menampung kehidupan buaya tadi. Kan? Okey. Sambung. Sambung ya. Oleh itu, buaya memerlukan sistem pengangkutan khusus untuk mengangkut bahan keperluan dan mengangkut bahan kumuh. Okay. Jadi soalan itu adalah soalan yang sangat bagus sebab itu diletakkan tahap penguasaannya tiga. Ha, maksudnya dia nak test, awak faham tak nak bezakan organisma unisel dan organisma multisel. So tadi satiswari baguslah sebab awak nampak trik soalan ini. Very good. Tahniah. Okey, kita pergi kepada soalan nombor dua. Lengkapkan rajah berikut dengan kepentingan fungsi sistem pengangkutan dalam organisma. Okey, yang pertama. Untuk mengangkut nutrien dan oksigen yang diperlukan untuk respirasi sel. Right? Itu adalah kepentingan yang pertama. Kenapa perlu ada sistem pengangkutan? Sebab nak dapatkan oksigen, sebab nak dapatkan nutrien untuk respirasi. Itu reason yang pertama, mesti ada sistem pengangkutan. Sebab yang kedua, kepentingan yang kedua, ada sistem uh, pengangkutan ini. Untuk menyingkirkan bahan kumuh bertoksik dari badan. Itu reason yang kedua. Tadi nak dapatkan keperluan. Sekarang nak buang pula bahan-bahan toksik daripada badan. Okay? Now, reason yang ketiga. Untuk mengangkut bahan keperluan tumbuhan. Jadi, kelas habis sudah untuk pembelajaran kita hari ini. Ha, simple sahaja. Hari ini memang topik 3.1 ini hanyalah pengenalan kepada sistem pengangkutan. Ingat ya, pesanan cikgu. Untuk kelas yang berikutnya, sila pastikan anda baca dahulu untuk topik 3.2 because it's a bit tricky, it's a bit technical, sedikit uh, rumit untuk memahaminya kalau awak tidak ada pembacaan terlebih dahulu. Okay? Jadi terima kasih atas kehadiran semua orang hari ini. Jangan lupa isi borang kehadiran. Okay? ada 16 orang hari ini. Tania. Okey, terima kasih semua untuk join. Kerana join cikgu, terima kasih. Jadi, mm, awak boleh leave meet dan pergi untuk pembelajaran yang berikutnya. Okey? Terima kasih semua. Bye. Sama-sama awak Tahniah. Kasih, cikgu. Very good cikgu. hari ini. Okey, bye, cikgu. Sama-sama cikgu. cikgu. Hari ni kelas kita best, cikgu. Hmm, best kan? Ah, okey. Bye. Thank you. Bye. Bye.